the hostage. Can't. Smoke. Chanka. Ooh, the Chanka, my favorite too. Why, Yaru? Masih lama sikit lah. Ini foto asli. Main sebab tutup mata je lah. Pancing orang, pancing orang. Hostiles regrouping. Secure the hostage. Stay alert. Don't underestimate the enemy. You know you can depend on me. You deserve a place. Mana nak letak ni? Moon is secure! Keep back, safe. Approaching. Armor mana? Armor sebelah kanan. Okay. Jaga ya. Aku ada tak booby trap tu. Aku tak smoke kat lift. Baik lah, Wandi. Eh. Tak boleh nak. Hai atas. Oh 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 oh. The threat has been eliminated. Wah, kacang putih. Secure the area. Wall is reinforced. Hostile insertion. Keep the hostage safe. Okay, yeah. Ya, jaga belakang atas kau tu dong baby je. Atas kau dong datang di perata ni. Oh, okey okey. Oh, tadi patut naik atas ah. Shit. Okay, next round aku naik. Buat apa kau? Spotify tu tepat lah. Deal. Sudah sana rupa ya. Baik atas tim. Ah, baik atas. Atas, teruskan di atas. Habiskan. Ada tu. Wow, wow, wow. Mana tu? Oh, tu dia. Dah, dah roh dah. Okay, aku pergi naik atas. Nek. Semua naik, Kenapa ni? Nak ikut ni.
Hola. Hola. Iran, we may know. Apa kata aku kau log ah? Apa kau nak letak? Tu dah lift ah. Sudah dah lift. Sekarang. Aku dah betul betul betul. Lift ada lubang kan? Ada ada. Lift ada lubang. Ada. Udah ya. Lama. Cadu, cadu. Aku dah tu. Tatatatat. Let me get you. Hey, sebelah kiri, Wali, sebelah kiri. Kiri? Kiri kau tembok besar. Dia boleh. Oh, sini. Ah, aku tak perasan. Bang, ah, ah, ah. Ya, tuan. Ah. Ya Allah, masyil lah. Sebelah kiri lah. Kena, kena. Ah, situ. Baik. Pantau. Baik, baik, baik. Pantau. Kasihan, kasihan. Oh, tidak. Duduk mati ya. Ya, aku nak wei, aku nak wei. Sampai ada orang. Sampai, sampai. Sampai. Wait. Yes, Abby. Four eliminated. Mission successful. Mission successful. Why? What's up, man? Red. It's cool. One down. Apa Zero? Tak tidur, tak bangun tidur. Besok bangun.
Pasal video. Protect the hostage. Ini tempat baru eh? Yes. Okay. This is the tempat baru. Smoke machine. Mana siap? Okay lah. Engine it is. Okay. Engine base. Eh, ni siapa yang pilih ni eh? Rabak pasal ni. Eh, busy tu ni tempat. What the fuck? What the fuck? Siapa yang pilih ni tadi? This is a bad choice, this is a bad choice. Enemy Overwatch has this area covered, fall back. Kiwe. Sila, mana busy, sila. The hostage is safe. Hostiles approaching. Salah pilihan, Terry. Salah pilihan. Eh, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Aku ingat enemy. Salah pilihan, Terry. Asa. Shit. Eh, dia atas, dia atas. Bawa, bawa. Oh, reload, reload. Okay, okay, reload. Baik, Lim, baik, Lim. Lagi satu, lagi satu. The threat has been eliminated. Last ini tu. Hostiles regrouping. Secure the area. Dia terbom ah kat tu tangga. Jap, aku letak C4 kat ni tangga. Oh tak, aku letak kat atas. Sekejap. Apa tu? Tak ada. Wrong move dia pilih sini. Hostile insertion, prepare to engage. Protect, protect. Kotek tu sana tu. Eh, hai Syah. Okay. Tunggu aku jangan explore kau punya dulu lah. Aku explore aku punya bawa kau. Ya, tahu. Syah, sama tempat lah. Ha? Ada, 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 ada. Baik. Pintu ada, pintu ada. Eh, dua mampus tu. Shit, kat bawah tu ada satu. Dia bertembak aku di belakang. Dah mati, dah mati dah. Oh, jangan dia. Oh, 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 oh. Dua. Hostiles are reloading. Dua. Baik, ni. Apa tu? Reinforce the area. Hostiles regrouping. Let's see. What lain ya? Bloody fizzer. Kamu. Fizzer, fizzer, kucing berlari. Berlari. Reinforcing the wall. Ya, aku taruh lagi satu kat tangga. Hostile insertion. Keep the hostage safe. Dah. Mari, jangan ni. Oh, sorry, sorry. Tak ada dekat sama tadi. Hai, Alim. Ya, ada betul. Buka, buka. Oh! Eh, jangan ni. Kiu, aku dive dia. Kawan-kawan dengan dia. Sama, aku tutup. Sama, aku ni tu lagi bom lah. Jangan smoke.
vaya. ¡Flota, flota, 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 güey, flota! ¡Tolo, tolo, flota! ¡Algo te va a jugar, cobre! ¡Qué crow, crow, tango, crow, tango! ¡Ya lo vaya a hacer! Lip. Eh? Tembak aku. Keep the hostage safe. Hostile approaching. Nah, aku break it dulu. Okay, kaki. Okay, go. Stay still, fixing you. Lekan. Oh, it's so lucky. Reload. Dadah. Tak belakang. Aku hasil. Lagi tepi. Oh. Ayo, aku kena sini. Kick drop. Sama. Kau aku. Top 4 has 20 on the hot. Go. Oh, aku lagi dulu. Ya, bro. Ah, sakit bodoh. Shit, aku tinggal dua. Ini satu je. Aku tak nak mati, Oi, sorry. Tak sayang nyawa saya. Aduh. Yolah. Dia kau pun aku mandi. Tak sengaja lah, aku tengah tembak lah. Tiba-tiba kau dah pun aku, faham.